For exposing not a small, small price, but exposing a systemic corruption that involves one of the highest cases uh, in Sabah, and he's been giving information after information for almost a year plus, nothing has happened, and now. He is in charge, and together with the so called receivers. This is mind boggling, it never happened in any other part of this world. What I don't understand is in which situation you will be able to go for corruption if you go and charge the whistleblower or the so called giver. In this case, you know, in comparison to those who we have been exposing, who are holding high offices, is a small fish. Go after the big fish. But you are actually reacting to the small fish. That is not how we fight corruption. This is not the first time uh, a so called giver of Right or money is being, uh, you know, used as a witness. In the case of Lim Guan Eng, we had a saksi by the name of Zaru, who had given testimony as to who he had given money to. Why wasn't he charged? Because if you were to charge him, then the case will be impractical. So similarly, in the case of Dati Rosmah Manso, we had a prosecution witness who has not been charged, given the immunity. But why in this case, which involves Albert Tay, there is no such consideration. From day one, you get the Prime Minister announcing that we will not give protection to the disabled. How in the world are we going to fight corruption that is the attitude and that is the policy of the current government? This is wrong, and this is uh, we will definitely will fight hard. But this is the message that we are saying to outside that we will go for the small fish. We will go for those who expose our people. There is no point repeating hundreds uh, of times that you are going to fight corruption, but when in reality when someone like albert courageously had come out put his face put his neck out to expose the wrongdoing you went and pounced it not only just went and uh, asked him to come you went to his house and pounced him like a common criminal like a terrorist and there is no explanation as to why this has happened so this is not acceptable we are supposed to protect the whistleblower we are supposed to protect the informant clearly one can see this is not a case where macc had conducted investigation on their own accord this is a case that started because of information given by albert they, were, they never showed the, the kind of urgency for a year albert has been going on and on and on about the issue in Sabah, Sabah, scandal. But we didn't see any reaction. They dragged their feet. Finally, out of 14 persons that he has exposed, only two was charged. And that two, together with Albert, what's the message? They're trying to discourage him. They're trying to discourage him by charging him. And out of that 14, had MACC Take an action. You wouldn't have these people be returned as Adun. There would be serious message that we will not tolerate corruption. But instead the MACC dragged their feet and and for some strange reason they decided as a show as a show of power that they would go to his house. With guns blazing to arrest the whistleblower, the informant, there is nothing under the act that says that a whistleblower who is supposed to have been affected or tainted will not be given protection. There's nothing of that sort. It can withdraw protection, but you say you cannot give protection. So don't misquote or misrepresent the law of whistleblower protection. Whistleblower protection can always be tainted, so-called tainted, or, or uh, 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 be part of the, the actual case. But if you want to withdraw the protection, you can use, but you have to give the protection first. In this case, there was no withdrawal of protection because they refused to give the protection in the first place. And having said that, forget about whistleblower protection of immunity to a prosecution witness? Nothing. So they tried to send a message that you speak about exposing, we will go gun, guns blazing, we will arrest you on under gunpoint and then we will charge you. And they've also decided to teach a lesson that put the orange shirt, wear the handcuff and, and drag them. During the process. I'm sorry, this is not on. This is not on. During my time, I have actually specifically given directives that no one will be put in on orange shirts and, and handcuffs and to be paraded like a common criminal. Uh, that is not the way we, we, we fight corruption. That is politics. That is just a show. A real, a real government that really wants to fight corruption, that they would actually deal with the informer, the whistleblower, in order to secure a proper prosecution. not this way. this is not how it's done. Okay? Um, i think by now you would know that the, uh, Albert has been given uh, bail. And he has been given the bill for seventy uh, thousand ringgit. And since his passport and uh, the other condition of reporting has already been uh, done in the previous case in Sabah, so there is uh, no additional request as far as. That. salam sejahtera semua. Saya baru keluar dari tahanan. Saya telah dikurung tujuh hari. I prefer in BM lah, okay? BM in English atau okay? BM lah. Saya saya telah ditahan dikurung selama tujuh hari. Uh, saya tidak dalam tujuh hari ini saya tidak pernah lihat social media. Saya main, telefon telah disita. Saya tidak tahu apa yang berlaku di luar. Sampai saat ini pun saya tidak pernah lagi tengok berita. Okay? Jadi apa yang saya mau sampaikan sekarang segala yang saya cakap adalah berdasarkan fakta dan asas sebab tujuh hari saya telah diasing, diasingkan dengan dunia ini pertama sekali saya ingin menuntut ini paling penting sekali menurut apa Samsul Iskandar setiap usaha politik mantan setiap usaha politik kandang kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim beliau yang cakap dengan saya Anwar Ibrahim suruh buat suruh merakam ini YB YB adun adun di Sabah terlibat dengan skandal rasuah ini. Kenapa daripada November 2024 tahun lepas saya asyik memperjuangkan memperjuangkan ini skandal rasuah Sabah sebab di belakang ada satu dalang yang terbesar ada satu ekor jerung yang terbesar. Jadi saya ingin tanya adakah Anwar Ibrahim telah disiasat? Adakah dia telah diambil statement? Ini Samso Iskandar ada video telah disebarkan. Samso Iskandar yang beritahu saya ada saksi lagi. Saya tanya dia, apa kita perlu buat? Betul tak kita buat macam ni? Kita perlu tanya Perdana Menteri. Dia kata dia telah bincang dengan Perdana Menteri dan Perdana Menteri panggil buat. Sebab ini video Aswani boleh ambil sebagai ini untuk untuk ugut mereka sebagai untuk kepentingan politik. Baru saya berani buat. Saya ni siapa? SPM telah siasat saya tujuh hari polis dan siasat saya berapa lama saya ni bukan ahli politik ini hari ini apa yang terbukti saya ni hanya rakyat jelita jelata biasa saja tanpa seekor jerung besar di belakang adakah saya berani buat namun apa yang berlaku dia mempergunakan saya, memperdayakan saya sebab tu kenapa saya tetap perjuangkan, saya tetap mendedahkan sebab sikap saya lagi tekan saya lagi, ugut saya lagi saya lawan saya tak boleh tahan sudah Mohon maaf saya memang saya tak boleh tahan lah dengan mereka Jadi saya ingin tanya Azam Bakim nama terus disebut Dalam video Ketua pesuruh JSPRM Nama dia Dia terlibat Adakah dia telah disiasat Bagaimana KPSPRM siasat KPSPRM Jadi saya mahu tanya Saya mahu satu minta satu menyuntut satu penjelasan Bahawa adakah Anwar Ibrahim terlibat apa siasatan telah dilakukan ini pertama sekali yang kedua pada pada hari Jumaat pagi lebih kurang dalam jam 10 SPM ambush rumah saya bila dia ambush saya turun, saya buka pintu buka itu tingkap ada satu pegawai, dia pakai sarung muka macam syaitan tau sangat dahsyat tau pistol dia mengajak kepada saya dia panggil saya buka pintu, buka pintu tetapi pintu tu dia orang pecah Itu safety lock telah ikat mati Bukan saya tak mahu buka Dia pagi saya buka-buka Saya nampak mata dia Ini saya percaya dia akan tembak saya Saya memang percaya dia akan tembak saya Dan saya tahu Mereka kata SPM Tapi saya tidak pernah tengok kad kuasa pun apa-apa orang -apa. Mereka kata mereka SPM Dalam kotak saya fikir Ini mesti Anwar yang panggil balik tembak mati saya tau Jujur Ini ada saya memang takut saya panik masa tu. Syukur anak saya umur 13 tahun lalu di belakang dia sangat takut. Baru pegawai itu tak berani tembak. Saya percaya dia akan tembak saya masa tu. Lepas tu mereka tendang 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 pintu lagi. Mereka masuk. Semua yang masuk tu tujuh lapan orang tu semua pegang pistol. Semua mengacu kepada saya pistol tu. Apa kesalahan saya? Mereka kata saya melanggar botis. Hello, come on, menerangkan notis tau Saya bukan jual dada, saya bukan pergi lompat bank tau Saya bukan teroris tau Semua masuk, pertama acu pistol dada kepala saya Semua masuk acu-acu pistol Bayangkan Jangan bagi saya alasan bodoh bahawa saya mungkin Saya tahu mereka akan bagi alasan Seolah-olah saya mungkin ada senjata di rumah Saya ada apa-apa, simpan apa-apa Atau ada beberapa orang di rumah Eh, kamu on lah, USPIM lah, you ada bahagian ses uh, uh, risikan tau. Kamu ada bahagian risikan. Apa fungsi risikan tu? Kamu sudah risik dalam rumah saya, hanya saya seorang lelaki umur 13 ke atas. Saya seorang saja lelaki. Anak saya lelaki umur 13, umur 13. Anak perempuan saya umur 10. Seorang lagi saya punya anak saudara umur 12, perempuan. Okay? Saya punya ibu matua umur 70. Saya memang mate seorang Filipino umur 30 lebih saya punya isteri jadi semua tu perempuan hanya seorang saja anak lelaki saya umur 13 dan saya seorang lelaki dewasa dalam rumah saya hanya melanggar notis dan notis tu saya pun tak tahu saya tak pernah jumpa bayangkan ketua ketua pesuruh SPM kata panggil saya hari Isnin ada media ada notis media kita semua nampak dalam dalam sosial media saya ikut saja. Tiba-tiba muncul ini pegawai lain, pegawai lain. Adakah saya percaya? Kalau kalau memo notis kenyataan rasmi daripada ketua pesuruh jaya pun tidak boleh percaya, saya tak percaya siapa? Jadi apa jabatan, apa bahagian bisikan mereka telah buat? Oh mereka kata mungkin saya senjata. Bodoh lah kamu. Kamu cek lah dekat Bukit Aman. Kamu boleh telefon Bukit Aman lah. Adakah saya ada senjata? Jadi apa apa yang yang yang, yang saya mem bawa, Bo boleh bawa ancaman terhadap SPRM saya ingin tahu apa yang saya boleh wujudkan ancaman kepada SPRM anak-anak budak kecil semua di rumah saya tu bila masuk masuk poli pistol atas kepala aku panggil aku baling dekat lantai ikat saya pakai cable tape tau pakai cable tape depan anak aku anak aku umur 13 saja lepas tu panggil saya keluarga duduk turun ruang tamu duduk atas sofa ini macam apa dah macam perompak masuk rumah, dia mau dia mau cari kamu punya dia, dia panggil sekeluarga duduk sana tau. Itu perasaan saya tau. Pakai tu sangat dahsyat dia face mask, punya sarung muka. Saya ni ada semut teknik tau. Jadi dia panggil aku baling, dia ikat saya dengan cable tape, lepas tu panggil semua orang tolong, memalukan saya, menghinakan bapaknya di depan semua orang tau. Ibu mertua saya. Hanya gara-gara tidak mematuhi notis kamu boleh buat begitu kamu kata kamu bagi macam-macam alasan ha? dia kata dalam tu dalam masa saya disiasat dia kata oh, mungkin saya ada senjata mungkin saya ada ada ini itu ada orang lain ada ada orang lain bersedia di rumah mungkin boleh serang mereka apa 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 fungsi bisikan kamu apa yang berlaku hari ini sama seperti tahun 19 tahun 1998 semasa Anwar Ibrahim ha, semasa pihak polis UTK pecah rumah dia tangkap dia namun masa itu Anwar Ibrahim pun tidak digari tau dia pun tidak dipaling, dipaksa baling ha, untuk ikat kereta tau masa itu, tapi apa yang dia buat sekarang Anwar Ibrahim dia buat sekarang, dia alangkan SPM ni itulah tahun 1998 dia buat terhadap saya kadang-kadang saya ni mau derdekan derdekan Kesalahan dia Apa negara kita ni? Ini semua fakta saya cakap ni Sebab saya ada CCTV Dan satu lagi Masuk rumah semua Panggil saya ambil isteri Delete itu video Eh itu rumah saya Hak tanah saya tahu. Kamu masuk rumah saya Kamu paksa saya ambil isteri Delete itu video Sebab masa dia pecah tu Saya panggil isteri nak ambil video Dia panggil isteri saya Delete itu video Dan saya ambil CCTV recorder Dia ambil apa kaitan saya langgan notis dengan you ambil CCTV recorder saya? Saya di sini, saya menegaskan dengan sekeras-kerasnya Jika CCTV recorder tu ambil balik Dalam tu rosak, terpadam, terdilik Saya akan menuntut SPM sampai lubang cacing Ini saya, saya ingin menegaskan sekeras-kerasnya Kalau CCTV dalam, hilang temp tempoh masa itu ataupun dia kata bagi alasan rosak semua segala macam Okay saya akan tuntut dia sampai lubang cacing itu adalah paling penting you you masuk saya main rumah you cakap saya you bertahan saya balik SPR apa kaitan dengan CCTV saya dan kenapa panggil saya isi delete delete itu video kalau kau tak salah apa ini semua tak sekali saya akan bagi tahu apa yang kerajaan hari ini buat, kerajaan madani hari ini buat adalah tengah mengubut, menghantar satu ancaman, satu isyarat ancaman yang beracun kepada seluruh masyarakat Malaysia. Bahawa jika kamu mendedahkan salah laku, orang besar, pemimpin tertinggi, akibat kamu ada sama seperti saya. Baik kamu diam. Inilah yang apa yang mahu hantarkan. Inilah isyarat yang jelas kerajaan madani hantarkan. Dia lebih teruk daripada Mahathir kalau tanya saya. Ini yang saya cakap Anwar Ibrahim dia cuba sekat ini semua dia lebih teruk daripada Mahathir sampai saat ini saya tak pernah takut sama dia saya bagi tahu Anwar Ibrahim saya percaya dia dengan tengok ini saya bagi tahu saya tak pernah takut sama kamu sebab dunia ni sudah berbeza ini dunia zaman era social media bukan tahun 98 kamu boleh tutup lagi saya tak takut dengan dia apabila kamu sentuh sama keluarga apabila kamu sentuh sama isteri itu bergawai-bergawai SPM ambil pistol acur sama isteri kamu mau menentang saya Bukan jangan to touch my family Jangan sentuh keluarga saya Saya mendedahkan apa-apa cari saya Ambil pistol mengacu saya dengan isteri Bayangkan Apa salah isteri saya dia tak kaitan dia tidak tahu langsung apa-apa berhubung perkara ni Apa salah isteri saya sampai begitu Jadi Anwar Ibrahim Apa yang kamu buat hari ini kamu Kamu bersedia untuk menanggung semua dosa ini okay? Rakyat Malaysia Jangan lagi percaya kepada kerajaan ini Kepada Malaysia ini Inilah nampak ini Ini contoh terbaik di depan semua Okay? Jangan di, jangan diperdayakan oleh dia lagi Diperkodokan oleh dia lagi Niat dia adalah tutup segala skandal berkaitan dengan dia Saya terakhir, terakhir saya menuntut dia bagi penjelasan dalam masa tujuh hari termasuk saya mesti CCTV termasuk adakah dia bagi arahan dia terlibat panggil Samsung Iskandar bagi arahan kepada Samsung Iskandar hantar mesej kepada saya bayangkan Samsung Iskandar adalah setiap usah politik kanan bermakna dia adalah orang second name kepada Perdana Menteri saya tak percaya dia saya percaya siapa lagi jadi saya bagi masa tujuh hari Anwar Ibrahim untuk jawab segala tuntutan saya. Jika tidak, kamu gagal untuk menjawab. Kamu harus letak jawatan. Reformati. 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 When you touch my family, I cannot accept. sorry, when you touch my family, I definitely cannot accept. You can touch me, but you cannot touch my family. I'm sorry, you cannot touch my family. Sorry ah. Lawan tetap lawan. Lawan ini reformati. Ini pembohong terbesar dalam negara Malaysia. Saya tidak akan takut dengan dia dan ingat jika saya uh, mengalami sebalang musibah, saya tiba tiba hilang ke mati ke cari siapa? Puan-puan nak puan-puan cari siapa? Cari Anwar Ibrahim. Okey? Terima kasih. Ini serius ah? Serius. Okay. Eh, lalu sini, lalu sini. Terima kasih ah. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih tuan. Terima kasih. But, yeah. Thank you, asa yeah. yeah, right, right. yeah, yeah, okay. <laughs> ah,